Assalamualaikum. Pada hari ini saya ingin membuat sedikit video bagaimana cara-cara hendak membuat jam loceng homemade, iaitu jam loceng buatan sendiri dengan menggunakan bahan-bahan seperti alam kereta yang terpakai, lepas tu soket elektrik yang menggunakan timer, lepas tu wayar USB yang terpakai. Kita ambil kepala je, ambil kepala yang mula-mula tu kita potong, dan yang terakhir kita menggunakan soket charger, charger telefon. Mula-mula kita ambilkan alam kereta, lepas tu ambil wayar USB, sambungkan wayar dia, wayar hitam sama hitam. Merah sama kelabu. Lepas tu kita ambil kepala charger ni, pasang. Lepas tu ambil soket elektrik, sambung dia. Yang terakhir, cara-cara kita nak set masa ni. Contoh sekarang pukul 9 contoh. Kalau masa sekarang ni kita letak kat ni hujung anak panah ni untuk masa sekarang, masa terkini. Kemudian untuk masa kita nak set masa tu, contoh pukul 10, kita tekan kat nombor 10 ni. Dia ada macam gigi-gigi ni, gigi kat nombor 10 ni kita tekan kat sini. Satu gigi mewakili 15 minit. Pukul 10 tekan sini. Okey, sekarang tadi kita dah set masa. Set masa pukul 10. Kita alam. Masa sekarang pukul 9, kita set masa untuk menghidupkan alam ini pukul 10 contohnya lah, contoh. Tu, kemudian kita pasang. Okey, tadi kita dah set masa pukul 10. Pasang kat sini. Pastikan kita tarik katnya. Tarik yang ni, butang warna merah ni ke bawah. Okey. Benda ni dia akan berpusing dari dari kiri ke kanan. Kalau kita tengok memang kita tak akan nampak dia bergerak, tapi dia bergerak. Sama macam jam juga. Bila sampai kat pukul 10 ni, alam ni akan berbunyi.
Okey, sekarang bila dah sampai pukul 10 kita set tadi, bila dah sampai pukul 10 dia akan berbunyi sendiri. Okey, itu saja untuk hari ini. Okey, terima kasih.